Penampung pertambahan trafik, Jalan Persekutuan Alustar Kangar dicadang dinaik taraf daripada 2 lorong kepada 4 lorong. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof mengakui jalan lama itu merupakan laluan terdekat yang menjadi pilihan pengguna walaupun terdapat laluan lebuh raya yang menghubungkan kedua-dua bandar berkenaan. Pertambahan kadar pelancong, kadar trafik di polis juga. Maka keadaan ini mungkin boleh kita bawa balik untuk kita kemukakan pada central agency iaitu EPU bagaimana kita dapat membantu untuk mendapatkan peruntukan supaya kita dapat naik taraf jalan ini menjadi jalan 4 lorong. Ini salah satu pemantauan yang kita dapat lihat. Datuk Seri Fadilah menyatakan demikian di Kangar Perlis selepas berakhirnya edisi keempat FT Roadpedia Zon Utara Kementerian Kerja Raya selama 3 hari bermula 29 Julai lalu. Jelajah menyelusuri jalan-jalan persekutuan di Perak, Pulau Pinang, Kedah dan Perlis sejauh 696 km. Beliau turut berpuas hati dengan projek-projek di sepanjang jelajah itu menjelaskan. Kementerian akan memastikan syarikat konsultan yang terlibat dalam projek menaik taraf jalan persekutuan di utara menitik beratkan keselamatan pengguna juga kesesakan trafik di sesuatu kawasan. Antara projek dilawati telah menunjukkan perkembangan positif ialah projek menaik taraf jalan FT06 Bayan Lepas Pulau Pinang, jalan baru Pulau Bunting Yan Kedah, Hospital Parit Buntar Perak dan membaik pulih Sekolah Menengah Panglima Bukit Gantang. Jelajah FT Roadpedia KKR 2017 bertujuan mempromosikan jalan lama yang kaya dengan kepelbagaian sosio-budaya kehidupan masyarakat.